Okey, latihan intensif 10.1 nombor 1. Pada bulan Januari 2017, purata suhu di bandar P ialah 25.3 Celsius. Manakala purata suhu pada bulan Februari ialah 27.4 darjah Celsius. Cari indeks purata suhu pada bulan Februari dengan mengambil bulan Januari sebagai masa asas dan tafsirkan nombor indeks yang diperoleh. Dia kata cari indeks purata suhu pada bulan Februari. Okey, jadi dengan mengambil bulan Januari sebagai tolak bulan asas. Masa asas. Jadi kita ambil bulan Februari dululah. Jadi yang itu 25.3. Oh salah. Okey. Bulan Februari punya ialah 27.4. Bulan Januari ialah 25.3. Dan darab 100. Bahagi 25.3 darab 100, kita dapat 108.3. Okay, kalau ada ada macam tengok ada masalah ke apa-apa, boleh terus tanya eh. Okay, nombor 2, diberi indeks harga bagi sejenis item pada tahun 2016 berasaskan tahun 2015 ialah 130. Dan indeks harga pada tahun 2016 berasaskan tahun 2012 ialah 120. Cari indeks harga item tersebut pada tahun 2015 berasaskan tahun 2012 dan tafsirkan. Oh, yang ni tafsiran dia cakap tak bagi. Tafsiran dia ialah kenaikan sebanyak 8.3%. Itu maksud dia. Okay. Alright. Tafsiran itu maksudnya apa yang kamu faham? Kalau untuk menjawab soalan ni, kalau kamu ada buat latihan dengan cikgu sekolah kamu, patutnya kamu kena tulislah bahawa kenaikan suhu purata dari Januari kepada Februari sebanyak 8.3%. Okay, jadi untuk nombor 2, dia lebih complicated. Okay, kalau kamu nak suruh cikgu ajar terus, cikgu pun tak tahu. Cikgu kena catatkan nota-nota dulu. Okay. Apa notanya? Kita ada tahun 2016, 2015 dan 2012. Jadi, cikgu letakkan semua tahun yang ada dulu. Ikut aturan dia. Okey. Yang pertama, dia kata 2016 berasaskan 2015 ialah 130. Jadi, kalau 2016 berasas 2015, tahun asas tu ialah 100. Okey. Kemudian maklumat kedua, indeks harga pada tahun 2016 berasaskan tahun 2012 ialah 120. Okey, jadi sebab ada dua maklumat dan tahun asas yang diberikan itu tahun yang berlainan, kamu tak boleh tulis sekaligus. Tak boleh ada satu tempat ataupun ada dua tempat ada 100 pada satu ketika yang sama. Okey, jadi maklumat kedua, 2016 berasaskan 2012, jadi di sini kena tulis 100, yang sini 120. Ah, macam tu. Okey, tak boleh pada satu baris ada dua tahun asas yang sama. Jadi kalau tahun asas tu berlainan, kamu kena letak pada baris yang berlainan. Jadi dia kata cari indeks harga pada tahun 2015 berasaskan. Jadi tahun 2015 berasaskan 2015 ialah nilai di sini. Ah, itu nilai yang cikgu letak. Nilai P ni
ialah 2015 berasaskan 2012. Jadi macam nak cari dia? Bila ada maklumat macam ni, kamu boleh gunakan empat ni. Kamu boleh kata P per 100 sama dengan 120 per 130. Okey, kenapa cikgu terbalikkan? Sebab cikgu suka aljibar duduk atas. Kalau aljibar duduk atas, yang bawah ni darab di sini. Kita dapat nilai P, iaitu 120 per 130 darab 100, iaitu 92.31. Okey, apa maksudnya? Kenapa? Okey, kamu terkeluar ya? Narissa dapat balik? Okey, jadi yang di sini 92.31 tu kamu dapat follow tadi? Okey, jadi apa tafsiran dia? Bila sini yang 92.31, maksudnya daripada tahun 2012 kepada tahun 2015 dia turun. Kemudian daripada 2015 kepada 2016 dia naik balik. Ah, itu tafsiran dia. Aha. Jika nombor kemudian turun atau naik, itulah maksud dia. Okey. Okay, dan tengok soalan nombor 3. Okey, nombor 3 ni agak famous dengan exam. Ah, cara macam ni tanya. Okey, jadi bagaimana cari nilai X? Sebab dia dah bagi indeks. Tengok indeks dulu. Indeks yang 80 tu lah 2019 berasaskan 2015. Jadi kamu kena ambil harga 2019 bahagi dengan harga 2015 darab 100 dan sama dengan 80. Jadi untuk aljibra dari bawah, aljibra ni kena pindah dulu. Kalau kamu nak darab, kemudian 80 tu pindah sini. Jadi 0.4 darab 100 bahagi 80, itulah nilai X. Jadi berapa nilai X? 0.4 darab 100 bahagi 80. Jadi nilai X ialah 0.5. Jadi nilai X tu lebih tinggi daripada yang itulah. Okey, RM per kg tu dia masa 2015 tu lebih mahal. 50 sen 1 kg ataupun 0.5 ringgit. Okey, untuk Y begitu juga. Y per 2 darab 100 sama dengan 140. Jadi kalau aljibra di atas ni lebih senang lah. Di Y dah 140 darab 2 bahagi 100. Kalau ada kemungkinan terus boleh tanya cikgu. Darab 2 bahagi 100 iaitu 2.8. Dan untuk nilai Z, nilai Z tu indeks dia. Jadi ini adalah 1.00 bahagi dengan 0.8 darab 100 sama dengan nilai Z. Jadi Z berapa? 1 bahagi 0.8 darab 100 iaitu 125. Okey, ada pertanyaan? Okey, soalan nombor 4. Jadual di bawah menunjukkan harga runcit seekor ayam pada bulan Januari bagi tahun 2015
hingga 2018. Okey, jadi dengan mengambil 2015 sebagai tahun asas, cari nilai P, Q, R dan S. Okey, jadi pertamanya nilai P adalah 100% kerana dia tahun asas. Dan kemudian untuk tahun nilai Q, kena kira lah, iaitu harga 2016 iaitu 7.65 bahagi dengan harga 2015 iaitu 5.8 darab 100. Ialah 131.896, maknanya 131.9. Kalau untuk 2 titik perpuluhan eh. Kalau untuk nilai R, ialah kita ambil pada tahun 2017, 7.8. Tahun asas 5.8 darab 100. 7.8 bahagi 5.8 darab 100 iaitu 134.48. Untuk nilai S, 7.3 tahun asas 5.8 darab 100. Okey. Itu untuk soalan nombor 4. Untuk soalan nombor 5, jadual di bawah menunjukkan indeks harga bagi sejenis makanan pada tahun 2015 dan 2018 berasaskan tahun 2010. Okey, jadi tahun asas 2010 100%. Letak dulu 100. Tahun 2015 nilainya adalah 110. 2018 nilainya adalah 118. Cari indeks harga bagi makanan itu pada tahun 2018 berasaskan tahun 2015. Okey. Jadi seperti biasa, ini kamu anggapkan sahaja harganya. RM100 pada tahun 2010, pada tahun 2015 RM110 dan pada tahun 2018 RM118. Jika kamu nak indeks 2018 berasaskan tahun 2015, ialah 118 bahagi 110 darab 100. Iaitu 107.27. Satu lagi, kena ingat bahawa nombor-nombor ni semua kamu kena bagikan kepada dua, sekurang-kurangnya dua tempat perpuluhan. Yang ini sebab 90, cikgu tak nak tulis, tak apalah. Okay, tapi kalau 93, cikgu nak tulis 9 saja, kemungkinan cikgu kamu akan potong markah. Okay.